kita kasih kepada Nabi, kita suka kepada sunnah Nabi, kepada ajaran Nabi, maka kita kasih kepada Nabi. Kalau kita mengaku kasih kepada Nabi, kita kena kasih kepada ajaran Nabi. Kita kena suka kepada cara hidup Nabi. Apa cara hidup Nabi? Ada empat yang besar. Nabi suruh kita buat. Mula-mula Nabi berhijrah, Nabi suruh kita buat empat benda ni. Tak payah buat benda-benda lain yang berat. Buat ni je, empat benda ni. Senang. Ayuhannas, afshus salam. Sebar luaskan salam. Bukan susah, kena bayar ke? Tak, kena bayar. Bukan salam orang bayar. Macam ada orang, ada masalah rumah tangga. Saya bagi dia satu nombor, peguam syar'i di yang saya kenal. Dalam WhatsApp, dalam mesej tak kena bayar. Tapi nak jumpa di pejabat, kena bayar. RM300. Ha, bayar. Salam kena bayar. Katalah Tuan Jalan bagi saya, Ustaz. Katalah Tuan Jalan bagi salam saya. Tuan Haji nak bagi salam, Ustaz Haji kena bayar saya RM100. Ha, bagi salam kepada saya. Ada. Tak ada. Kalau macam tu, kaya Ustaz. Saya cas siapa-siapa nak bagi salam, saya cas satu. Kalau 10 orang bagi salam, 1,000. Tak payah pernah-pernah kerja. Tak payah pernah-pernah berkuliah. Tak payah pernah-pernah kerja. Suruh orang bagi salam. Nak cakap dengan saya? Boleh. Bagi salam, bayar dulu satu. Haa, baru boleh cakap dengan saya. Tapi salam tak perlu bayar. Tak perlu bayaran. Bagi salam ke orang. Assalamualaikum. Boleh tak bagi salam kepada Nabi? Boleh. Ada ni ustaz pula yang katakan bagi salam, suruh dia salam kat Nabi ni haram. Astagfirullahaladzim. Haa, ni lah. Kepala dah terbetul. Kan? Kita sekarang dalam dunia teknologi maklumat. Ya? Buka Facebook, tengok gambar. Eh, kawan kita pergi umrah. Tengok gambar dia. Ambil gambar depan makam Nabi. Berapa hari? Kita pun nantar. Berapa hari? Berapa hari? Baru saya berapa hari dah duduk ke Madinah ni? Ada lagi 3 hari. Eh, tolong sampaikan salam aku pada Nabi. Takkan itu pun haram berusaha? Astagfirullah. Bagi salam ke Nabi haram. Oh, kalau macam tu, mana yang haram? Bagi salam pada Nabi ke bagi salam pada awet? Dua saat ni sekarang. Bagi salam pada wife girlfriend ataupun boyfriend. Sampaikan salam cintaku padanya. Ha, itu dah berlaku. Mana yang haram? Bagi salam, kirim salam pada Nabi ke? Kirim salam pada girlfriend atau boyfriend. Dua saat ni sekarang. Ha, itu yang bertawaran. Jadi sampai sebar luaskan salam. Apa-apa pun, assalamualaikum. Apa-apa nak mula, assalamualaikum. Kan? Nak sampai rumah orang, nak panggil orang pun, assalamualaikum, panggil salam. Diajar kita 3 kali ke salam, kan? Assalamualaikum. Tak ada. Assalamualaikum. Tak ada bunyi. Assalamualaikum. Tak ada bunyi. Balik. 3 kali cukup. Tak payahlah bagi salam tu maki pula. Oi, tak ada orang kat dalam. Assalamualaikum. Oi, buka ah. Tak payah. Bagi salam 3 kali, 3 kali tak ada baliklah. Itu yang Nabi ajar kita. Bagi salam kat orang, 3 kali tak jawab, kita balik. Balik. Hantar macam tu ke SMS, hantar assalamualaikum, dia tak jawab. Kali kedua, assalamualaikum, tak jawab. Kali ketiga, assalamualaikum, tak jawab. Asal orang tu dah mati mampu. Habis cerita salam. Bagi salam, dia bagi salam, assalamualaikum. Ada jawab, waalaikumsalam, apa cerita? Apa ke? Tak ada, saja tegur je. Saya baru luaskan, salam. Ini, wuih! Ni yang perempuan ni, hui! Kalau pergi rumah, hui! Kalau jumpa, hui! Salam, salam tu kat mana? Hey Allah, macam-macam bunyi. Bunyi nahwan, bunyi sikah, bunyi ras, bunyi ziharkah. Hui tu, hui, hui, hui! Hui, apa tu?
bagi salam, assalamualaikum. Takkan tak boleh. Bagi salam, assalamualaikum. Bagi salam, sebar luaskan sah salam. Bila sebar salam ni, maka kita doa ke orang selamat. Ya, kita doa ke orang selamat. Jadi orang pun doa waalaikumsalam. Orang doa balik kita selamat. Kalau orang beri salam kita, kita kena jawab salam dia. Sebab itu hak dia. Ha, dapat. Jadi sebar luaskan sah salam. Yang kedua, wa'at'imut ta'am, dan beri orang makan. Susah kena beri orang makan? Tak susah. Siapa yang terdekat yang kita kena beri makan? Isteri kita. Isteri kita. Ni ada ni suami nak beri nafkah pada isteri ni. Ya. Eh, isteri kerja, dia boleh makan. Tak payah beri duit kat dia, tak payah bagi duit belanja kat dia. Dia pun mampu. Saya bayar ni, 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 bayar ni. Semua bayar lah tu, apa yang tak bayar tu, semua bayar. Bagilah walaupun 50 ringgit, duit makan ni tu. Buat tak ibu faham isteri, anak-anak pun begitu. Anak-anak kita. Eh, tak apa, anak ada kerja dah. Bagilah makan anak kita. Buat sebulan sekali, buat makan-makan. Ya, di kedai Tom Yam ke apa ke, anak-anak isteri kita. Walaupun anak-anak tu dah besar-besar, dah berbenantu bagai. Buat ibu taham, lagi makan. Bukan selalu. Kemudian, wasilul arham, dan hubungkan tadi silaturahim. Silaturahim ini. Ini yang antara tujuan kita buat majlis sambutan maulid ni, nak hubungkan silaturahim ini. Kita jarang jumpa apa yang macam ni. Jarang. Kalau saya pergi masjid-masjid, saya pergi surau lah. Tempat lain, kalau kuliah bulanan tu, adalah dalam 10 orang. Adalah dalam 10 orang. Tak jumpa ramai-ramai macam ni. Masjid pun sama. Bila buat majlis maulid ni, kita menghubungkan tadi silaturahim. Banyakkan majlis-majlis macam ni. Sebab tu ada setengah tempat mereka buat maulid. Bukan pada bulan Rabiul Awal sahaja mereka buat maulid. Bila-bila ada masa, buat. Siap bagi maulid akbar lagi. Maulid akbar. Kita biasa dengar Haji Akbar. Haji Akbar ni, bila Haji Akbar ni? Apabila hari Arafah 9 Zulhijjah tu jatuh hari Jumaat. Itu Haji Akbar. Tapi boleh Akbar ni kita tak pernah tahu.